Kampung Lubuk Kawah. Kampung Alor Belanga. Kampung Durian Telur. Tasik Telabak, Kampung Durian Telur. Kampung Pasir Akar. Masin, Kampung Masin. Bukit Cina. Kampung Pasir Akar. Kampung Masin. Bukit Cina. Kampung Masin. Kampung Darau. Kampung Awet. Kampung Telaga Nibung.
Kampung Kayu Kelat. Di sebelah sini dah masuk Kampung Gong Tanah Merah. Kampung Gong Tanah Merah.